dirasakan Punya rahsia tersirat Pahala meningkat Bolehkan mengaminkan ketika imam berdoa semasa khutbah Kerana termasuk dalam umum Ada arahan perintah untuk mengaminkan doa Ada arahan umum Antara hujahnya Syekh Abu Bakar Zaid mengatakan dalam kitab Tasihul Doa mengaminkan doa adalah khususiat umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita adalah umat yang diberikan keistimewaan mengaminkan doa. Kalau tuan-tuan perasan, rakan-rakan kita penganut lain pun ada amin. Dia ada amin. Macam dia orang nak makan, nak beranak kan? Pegang tangan, nak makan. Oh God, apa lah minta lah berkat doa pun Dan sudah tu, ataupun doa gini ni. Amin. Dia ada amin. Kalau kita tak jaga amin tu esok, Lalah jadi syariat orang lain. Ha, itu dia panggil khususiat. Lepas itu Nabi sebut dalam satu hadis, Innal Yahuda qawmun hussadun wahum la yahsuduna ala syai'in kama yahsuduna ala salam wa ala amin. Kata Aisyah, Nabi pernah sebut, Orang Yahudi, hati mereka penuh dengan hasad dengki. Dan mereka dengki kepada kita dalam banyak perkara. Tapi yang paling besar berkedengkian mereka dua pertama dalam amalan salam. Yang kedua, berdoa dengan menyebut amin. Dia hamak, dia nak juga waktu itu untuk dia. Jadi, kita kena pertahankan. Ini yang dijadikan hujah oleh para ulama. Ini hadis riwayat Al-Bukhari dalam Adabul Mufrad Dan juga Ibn Khuzaimah dan Abdul Razak dalam Al-Mufrad. Dibolehkan mengaminkan ketika imam berdoa semasa khutbah. Kerana termasuk dalam umum ada arahan perintah untuk mengaminkan doa. Ada arahan umum. Antara hujahnya, Syekh Abu Bakar Zaid mengatakan dalam kitab Tasihu Doa, mengaminkan doa adalah khususiat umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita adalah umat yang diberikan keistimewaan mengaminkan doa. Kalau tuan-tuan perasan, rakan-rakan kita penganut lain pun ada amin. Dia ada amin. Macam dia nak makan, nak beranok kan. Pegang tangan, nak makan. Oh God, apa lah minta lah. Berkat, doa pun ni ni tu. Ataupun doa gini ni. Amin. Dia ada amin. Kalau kita tak jaga amin tu esok. Lalah jadi syariat orang lain. itu dia panggil khususiat. Lepas tu Nabi sebut dalam satu hadis. Innal Yahuda qawmun husadun. Wahum la yahsuduna ala syai'in kama yahsuduna ala salam wa ala amin. Kata Aisyah Nabi pernah sebut orang Yahudi hati mereka penuh dengan hasad dengki dan mereka dengki kepada kita dalam banyak perkara. Tapi yang paling besar berkedengkian mereka dua. Pertama dalam amalan salam, yang kedua berdoa dengan menyebut amin. Dia hamak dia nak juga waktu itu untuk dia. Jadi kita kena pertahankan. Ini yang dijadikan hujah oleh para ulama. Ini hadis riwayat Al-Bukhari dalam Adabul Mufrad dan juga Ibn Khuzaimah dan Abdul Razak dalam Amalan berzakat punya rahsia tersirat pahala meningkat bekalan ke akhirat Bolehkan mengaminkan ketika imam berdoa semasa khutbah kerana termasuk dalam umum ada arahan perintah untuk mengaminkan doa. Ada arahan umum. Antara hujahnya, Syekh Abu Bakar Zaid mengatakan dalam kitab Tasihu Doa, mengaminkan doa adalah khususiat umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita adalah umat yang diberikan keistimewaan mengaminkan doa. Kalau tuan-tuan perasan, rakan-rakan kita penganut lain pun ada amin. Dia ada amin. Macam dia orang nak makan, nak berganut kan? Pegang tangan, nak makan. Oh God, apa lah, minta lah berkat doa. Dah selesai tu? Ataupun doa begini? Amin. Dia ada amin. Kalau kita tak jaga amin tu esok, lalah jadi syariat orang lain. Itu dia panggil khususiat. Lepas tu Nabi sebut dalam satu hadis. Innal yahuda qaumun husadun wa hum la yahsuduna ala syai'in kama yahsuduna ala salam wa ala amin. Kata Aisyah Nabi pernah sebut orang Yahudi hati mereka penuh dengan hasad dengki dan mereka dengki kepada kita dalam banyak perkara. Tapi yang paling besar kedengkian mereka dua. Pertama dalam amalan salam, yang kedua berdoa dengan menyebut amin. Dia hamak, dia nak juga waktu itu untuk dia. Jadi, kita kena pertahankan. Ini yang dijadikan hujah oleh para ulama. Ini hadis riwayat Al-Bukhari dalam Adabul Mufrad dan juga Ibn Khuzaimah dan Abdul Razak dalam Amalan berzakat punya rahsia tersirat pahala meningkat bekalan ke akhirat sangat. Mata rasa kuat sangat. Okey. Ya. Amalan berzakat tersirat, pahala meningkat, bekalan ke akhirat. Hidup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi Kama yang bagi li jalali wajhika wa li azimi sultanik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Nawaitu ta'alluma wa ta'lim Wa tazakura wa tazkir Wa naf'a wa al-intifa' wal ifadah wal istifadah wal hasa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulihi wa dua ila al huda wa dalalah ala al khair ibtira wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala allahumma raddina bi qada'ika wa sabirna ala bala'ika wa auzi'na syukra ni'ma'ika Ya Allah jadikan kami redha menerima takdirmu Jadikan kami sabar menerima ujianmu Dan bimbinglah kami untuk sentiasa syukur kepada ni'matmu Yang saya hormati para pegawai dan sukarelawan Masjid Negeri Sultan Ahmad I Kuantan Seterusnya rakan-rakan dari Pusat Kutipan Zakat Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang Seterusnya para alim ulama, para pecinta ilmu, para habaib, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan, puan-puan, moga-moga dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, sekali lagi kita dapat bertemu dalam program Minda Imam Besar yang dibawakan kepada kita oleh Pusat Kutipan Zakat, Majlis Ugama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang. Kita ucapkan juga selamat datang kepada tetamu kita yang datang begitu jauh dari kota Singa ataupun Singapura yang bergabung bersama kita dalam majlis pada pagi ini. Dan kita memang meraihkan muslimin-muslimat dari seluruh tanah air ataupun dari negara-negara sahabat untuk datang berkunjung dan bersama dalam program ini. Program ini percuma datang, habis majlis kita bagi makan pula lagi lah. Jadi Ahlan wa sahlan wa marhabah kepada seluruh tetamu-tetamu kita tak kira dari mana saja yang nak bergabung bersama dengan kita. Kami di sini menggunakan kitab Al-Wasiyah bi Ba'di Sunan Nisbihil Mansiyah ataupun 100 sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dilupakan. Buku ini susunan Dr Haifa binti Nasir bin Abdullah Ar-Rashid dia merupakan Profesor media di Jabatan Akidah dan Doktrin Kontemporari di Universiti Islam Muhammad Imam Muhammad bin Saud di Riyadh. Buku ini ada 18 bab dan disusun mengikut kategori yang berbeza-beza bermula daripada bab bersuci sampailah bab zikir muamalat. Kita masih di bab yang ke-8 iaitu pelbagai sunnah yang berkaitan dengan solat Jumaat. Pada pertemuan yang terakhir 13 Julai yang lalu, kita ada membahaskan tentang jemaah menghadap wajah khatib semasa khatib berkutbah. Itu muka surat 142. Jadi kita dah terangkan antara sunnah yang masyarakat kita dah semakin tinggalkan adalah tidak sudi memandang wajah khutbah wajah khatib yang menyampaikan khutbah. Tapi kita juga dah terangkan ciri khutbah yang bagus adalah khutbah yang pendek tapi semayangnya panjang. Fa'atilu salata wa qusurul khutbata wa inna mil bayani la sihran. Panjang kalah semayang, pendek kalah khutbah. Sesungguhnya antara untayan kata yang indah itu boleh menjadi sihir. Jadi kadang orang tak pandang muka khatib kerana orang menyampah khatib syok sendiri. Dia terlampau panjang sangat baca Dia sangka dia penceramah agaknya Orang nak mendengar sangat dia bercerita Kita banyak kerja misalnya ya. Hari ini insya Allah kita akan bincang tajuk yang baru Muka surat 146 Iaitu orang yang mengantuk disunahkan untuk berpindah tempat ketika Jumaat Muka surat 146 kita bacakan matanya Bismillahirrahmanirrahim Abu Daud, Tirmizi dan Ibn Khuzaimah Meriwayatkan dalam sahihnya Daripada Ibn Umar radhiyallahu anhuma Bahawa Nabi SAW bersabda Iza na'isa ahadukum yaumal jumaati Fal min zalika Jika salah seorang di antara kamu Mengantuk ketika hari Jumaat Hendaklah berpindah Dari tempat duduknya Beberapa imam telah membuat penjelasan berkenaan dengan hukum ini. Imam At-Tirmizi ada menulis bab man ja ma jaa fi man na'isa yaumul jumu'ah annahu yatahawwalu min majlisih iaitu sebuah bab yang menjelaskan orang yang mengantuk ketika jumaat hendaklah berpindah daripada tempat duduknya. Ibnu Khuzaimah pula dalam bab istihbab tahawwulil na'si yaumul Juma'ati al maudihi ila ghairi. Melalui bab ini disebutkan orang yang mengantuk ketika jumaat hendaklah berpindah daripada tempat duduknya ke tempat lain. Menurut Tirmizi hadis ini adalah hadis hasan dan sahih. Hikmah perintah ini adalah supaya dapat mengusir rasa mengantuk dan mengembalikan perhatian kepada penjelasan khatib. Semua hadirin datang adalah untuk mendengarkan peringatan Allah sebagaimana firman-Nya ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min, min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah wa zarul ba'i dzalika khairul lakum in kuntum ta'lamun ta alamun. wahai orang beriman apabila diseru untuk menunaikan solat jumaat maka bersegeralah kamu kepada mengingati Allah dan tinggalkanlah jual beli yang demikian itu lebih baik bagimu jika kamu mengetahui surah Jumaah ayat 9. Yang lain tu huraian saja. Jadi kepada puan-puan juga kena ambil perhatianlah kalau berdasarkan ayat Quran bila semayang Jumaat telah pun dikumandangkan seruan tu dah dengar maka Allah perintahkan kita tinggalkan jual beli. Ini bukan arahan majlis bandaria Kuantan. Ini perintah Allah tinggalkan jual beli. Baik tu orang meniaga-meniaga di luar masjid selalu kita pesan. Bila dah ada seruan, tutup kedai. Ini bukan arahan masjid, arahan Allah. Untuk waktu itu saja. Bukannya Tuhan tak bagi meniaga, waktu itu saja. Jadi tinggalkanlah kalau kita benar-benar beriman. Tuan-tuan sekalian, mari kita melihat huraian dan perbincangan tentang bab ini. Mendengar khutbah Jumaat adalah suatu tuntutan sekalipun para fuqaha dia berbeza pendapat ada mengatakan wajib ada mengatakan sunat tetapi tetap menjadi tuntutan dan keutamaan bagi mereka yang hadir mesti mendengar khutbah dengan teliti ah itu ada huraiannya jangan sampai kita mendengar khutbah dalam keadaan mengantuk yang mana mengantuk semasa khutbah boleh menjadikan solat Jumaat kita lara. Ha, itu yang kita takut. Apa makna lara? Ulama' membahagikan beberapa maksud. Pertama, yang dikatakan sebagai lara Jumaat ini bermakna seorang itu batal fadilat Jumaat. Rugi lah. Ya. Macam contoh, kita pernah belajar kalau seorang itu bercakap ketika khatib sedang berkhutbah, maka dia punya kelebihan Jumaat, Fadilat Jumaat, jadi batal, jadi sia-sia. Sebagaimana hadis daripada Abu Hurairah ketika Nabi SAW sedang berkhutbah, Abu Zar al-Ghifari, dia tanya kepada Ubay bin Ka'ab yang ada di sebelah, Nabi sedang khutbah, dia boleh tanya, bila turun ayat ni? Bila turun? Saya tak tahu pun. Ubay bin Ka'ab tak jawab. Senyap saja. Habis semayang Jumaat, Ubay bin Ka'ab tegur Abu Zar Al-Ghifari. Laisa laka min salatikal yaum illa ma lagauta. Eh, wahai Abu Zar, hari ini kamu tak dapat apa-apa pahala besar daripada semayang kerana kamu telah lagau. Kamu telah lagau. Kemudian Abu Zar tak puas hati. Ah sedap sangat tuduh kita lara. Awak siapa? Dia pun pergi berjumpa dengan Nabi, dia cerita. Dia tuduh saya lara. Apa pandanganmu ya Rasulullah? Maka menjawab Nabi, benar kata-kata Ubay. Apa yang disebut oleh Ubay itu benar. Ma la'autah. Kamu tak dapat apa kecuali lara saja. Ini hadis riwayat Al Baihaqi. Sama juga dalam riwayat lain kata Abdullah bin Amr Al Aus Yahdur Jumaat siasat nafar, rujul hadrha, yelgu, wahyu, huzuh minha. Yang datang semayang Jumaat ni ada tiga jenis manusia kata Nabi. Pertama lelaki yang hadir dalam keadaan lagoh dan itulah bahagian dia daripada Jumaat. Yang kedua wa rajulun hadaraha yad'u fa huwa rajulun da'a Allahu azza wa jalla in syaa'a wa in mana'ahu. Yang kedua laki-laki yang sering berdoa dalam doanya kepada Allah. Kalau Allah mahu Allah akan makbulkan, kalau Allah tak sudi Allah akan halang pemberian. Yang ketiga wa rajulun hadaraha insatin wa syukutin wa lam yatakhatta raqabatan muslimin wa lam yu'dhi ahadan fa kafaratun ila al jum'ati taliha wa ziyadatu thalathati ayamin wa dhalika bi anna Allah azza wa jalla yaqul man jaa bil hasanati falahu ashru Golongan ketiga kata Nabi Laki yang hadir dengan diam, senyap, tidak melangkau bahu orang ketika nak memasuki sof. tidak menyakitkan seseorang dengan perangai dia parking sampai menyusahkan orang nak keluar dan bagai-bagai, maka itu akan menjadi penghapus dosa baginya sehinggalah Jumaat yang berikutnya dan tambahan pula tiga hari lagi. Sebagaimana firman Allah Siapa-siapa yang melakukan satu kebaikan Maka baginya Asyara amthaliha Dapat sepuluh markah Maknanya dia diampunkan dosa Daripada Jumaat ini sampai Jumaat depan Baru tujuh hari Allah janji dalam Quran Aku bagi sepuluh Jadi tambah lagi tiga hari Ini hadis riwayat Abu Daud Jadi disebutkan Orang yang diam Tak nyusahkan orang ini semua dia dapat kefaroh dosa minggu ni sampai minggu depan. Dalam riwayat yang lain kata Ali bin Abi Talib nabi pesan wa man qala yaumal jumaati li sahibis sah faqat lagaw man lagaw fa laysa lahu fi jumaatihi tilka shay. Siapa yang berkata kepada kawannya yang sedang bercakap semasa khutbah diam maka sahab maka dia telah lara dia pun sama lara juga maka siapa yang lara tidak mendapat ganjaran pun pada hari jumaat itu hadis riwayat abu daud jadi hadis-hadis yang banyak ini menunjukkan bahawa lara yang dimaksudkan dalam hadis-hadis nabi adalah hilang pahala dan hilang kelebihan jumaat jumaat ni dia ada kelebihan berbanding dengan hari kamis rabu selasa kelebihan itu hilang ini maksud lara pertama Maksud lara kedua adalah Salat Jumaat yang orang ni tadi buat Bertukar menjadi semayang zuhur sahaja Ini yang lebih kita khuatiri Ini membawa maksud Siapa hak tidak fokus Bercakap-cakap Bermain-main Main telefon Ketika khatib sedang khutbah Dia terlepas pahala Jumaat Dan salat Jumaat yang dilakukan itu Hanya dikira sebagai semayang zuhur sahaja sebagaimana hadis daripada Abdullah bin Amr wa man lagha wa takhatta riqab an-nas lahu siapa yang lagha ketika sembahyang Jumaat dia melangkah bahu-bahu manusia nak pergi ke saf maka Jumaat buatnya sudah menjadi zuhur hadis riwayat Abu Daud Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani menyebutkan pendapat Ibn Wahab yang merupakan salah seorang perawi bagi hadis ini dia mengatakan solat orang itu sah cuma dia terhalang daripada mendapat fadilat solat Jumaat. Ini kita boleh rujuk Fathul Bari huraiannya oleh Ibn Hajar Al-Asqalani. Jadi hati-hatilah memberi tumpuan kepada khutbah itu mustahak. Jangan jadi, sampai kita jadi mengantuk menjadikan kita larah. Dia dua perkara yang menjadikan solat Jumaat lara. Pertama kerana perkataan, yang kedua kerana perbuatan. Dari segi perkataan, sebarang ucapan, ungkapan, perkataan yang kita ucapkan semasa khutbah sedang berlangsung. Itu boleh menjadikan kita lara. Idza qulta li sahibika yaumal jumaah ansit wal imamu yaqtub lagauta. Hadis ni masyhur kata Abu Hurairah, Nabi pesan siapa yang bercakap Pada kawannya yang sedang bercakap Shh, Diam Ketika khatib sedang khutbah Maka orang itu pun larau juga Hadis riwayat Bukhari Jadi hadis ini Menjadi dalil Bahawa sebarang ucapan Sekalipun ucapan itu Bukanlah cerita hal bisnes Tanya nak makan mana lepas mayang, Benda-benda daily basis Tapi dia amamakruf lah yang mungkam Itu kan amamakruf orang tu bercakap-cakap masa khutbah kita tegur itu amar makruf nahi mungkar maka walaupun dia berbentuk amar makruf nahi mungkar juga adalah dilarang semasa khutbah sedang berlangsung bagi pejuang hak asasi manusia tak puas hati ya. oh ini melanggar hak asasi manusia <laughs> dalam rumah Allah hak Allah bukan hak asasi manusia awak nak hak asasi manusia luar masjid dalam rumah dia hak dia. Ini undang-undang dia. Ini law. Masuk rumah aku, ikut undang-undang aku. Bukan undang-undang Imam Sa'ad tak. Undang-undang Allah. Awak nak pejuang awak punya hak, luar. Suruh diam semua. Baik tu khatik, jangan lama kan? baca khutbah. Nyai orang kena diam lama. Pengsan dia. Jadi, apa lagi perkara-perkara yang boleh menjadikan lara dalam semayang kita? Yang kedua adalah Tadi percakapan yang keluar perbuatan anggota badan kita. Sebarang pergerakan ataupun perbuatan yang menyebabkan hilang tumpuan dan fokus kepada khutbah yang disampaikan juga boleh menjadikan kita lara. Baik itu ada hadis daripada Abu Hurairah man tawatta'a fa ahsana wudu' thumma atal juma'a fastami' wa ansat ghufir lahu ma bainahu wa bainal juma'ah wa ziyadatu salasati ayyam waman massal hafa faqad lagha siapa yang berwuduk daripada rumah dia elokkan wuduknya kemudian dia pergi masjid sembahyang jumaat mendengar khutbah fasta'ma fastama' wa ansat mendengar khutbah dan diam ertinya mendengar dengan teliti dan dia diam semasa khutbah itu disampaikan ghufirallahu ma bainahu wa bainal jumaah akan diampunkan dosanya daripada Jumaat yang dia sedang berada sekarang sampai Jumaat yang akan datang wa ziyadatu salasatin ayam dan bonus ekstra tiga hari lagi tambahan komplit jadi sepuluh hari dan kata Nabi wa man hasa faqad lagha dan siapa yang bermain dengan batu-batu kecil kerikil maka dia telah lagha zaman Nabi masjid tak ada kapet macam kita duduk atas palang pasir jadi bila ada sahabat yang duduk ada batu-batu kecil macam kita lah di Muzdalifah di mana kan batu saja. Jadi ada orang dia memang tabiat dia suka ngutik nyusun batu lawa pula dia buat susunan macam air terjun macam-macam tak dibenarkan. Maka kalau menyusun batu pun tidak dibenarkan apatah lagi main telefon. Siap jawab mesej lambat lagi semayan ni. Awak jangan panahkan lagi lauk kan saya dah habis kan 5 minit saya dia boleh borok dengan isteri dia suruh siapkan lunch dia dia macam malu. tak betul baik tu handphone semua simpan kita dah pesankan dulu ambil nota pun jangan mungkin ada orang terlampau semangat sangat menuntut ilmu tapi tak ada ilmu mencatat mencatat tidak dibenarkan weh susah ustaz memanglah ini law undang-undang dalam seminggu bila lah kita boleh taat kepada perintah Allah. Datanglah Jumaat, dengar Allah, duduk diam. Mau tengok saja khutbah itu. Baik itulah kita tekankan khatib, jangan mengarut ketika khutbah. Ini peluang untuk kita bagi punchline betul kepada jemaah kita. Itu tadi hadis riwayat Imam Muslim. Jadi berdasarkan hadis-hadis yang kita kongsikan ini dapat difahami bahawa Perbuatan-perbuatan yang di luar daripada skop orang mendengar ilmu. Bermain-main batu kecil, maknanya macam main telefon dan sebagainya. Itu menjadikan pelakunya lara. Dan hal ini kita luaskanlah kepada benda-benda yang lain. Bukan sekadar benda yang kita buat tanpa sebab. Tetapi ada sebagian ulama' mengatakan. Kita boleh melakukan perbuatan tapi perbuatan itu membantu kita lebih fokus melengah khutbah itu boleh dia menambahkan lagi penumpuan kita ketika melengah khutbah ada pengecualian pengecualian terutamanya apabila kita menghadapi masalah mengantuk maka ada perbuatan yang dibenarkan untuk kita nak hilangkan mengantuk itu kata Ibnu Umar: "Idza na'sa ahadukum wa huwa fil masjid falyatahawwal min majlisih zalika ila ghairi." Apabila kamu mengantuk sangat dan berada ketika itu dalam masjid pada ketika khutbah, apa caranya kamu kena buat? Falyatahawwal min majlisih. Kamu bangun, alih kedudukan dari tempat duduk itu, duduklah di tempat lain. Maka hadis ini kata ulama menunjukkan tidak semua pergerakan anggota badan itu dilarang semasa khutbah. Kalau kita lakukan dengan tujuan untuk menambahkan lagi pemahaman kita kepada khutbah ataupun fokus kita kepada isi khutbah. Akan tetapi perbuatan seperti beralih kedudukan dari satu tempat ke satu tempat itu Tujuannya adalah untuk mengelakkan mengantuk. Ha, itu tujuan dia. Mesti ada tujuan. Maka dibolehkan. Kalau tak ada sebab, tak payah. Contoh, saja nak beralih. Duduk. Jauh pula pintu besar. Alah, ada makanan pula. Sumbangan. Kalau aku duduk sini, tak dapat ni sekarang. Alih. Ha. Ustaz Khabar boleh beralih masa sembahyang Jumaat. Awak ni ha, nak duduk pintu depan. Supaya bila keluar dapat nasi pertama Nasi ayam sumbangan jemaah Itu dah tak betul Nipu namanya Kita beralih itu sebab ngantuk sangat Allah Astagfirullahaladzim ngantuknya Allah nguak lagi Pas nguak nguak ha, Bangunlah Bangun Cari tempat lain Kata Al-Syaid Muhammad Siddiq Hassan dalam kitabnya Al-Dinil Khalis, hikmah kenapa agama membenarkan kita beralih kedudukan, kerana pergerakan kita dapat menghilangkan mengantuk. Yang kedua, tempat duduk kita itu barangkali menyebabkan kita jadi mengantuk. Kerana mungkin adalah benda di situ yang kita tak tampak. Misalnya ada setan ke ada hantu raya ke, kita tak tahu. Maka perbuatan pergerakan ini tidak dilarang dan tidak dianggap sebagai lara. Bahkan sebab dimasuk dalam buku kita, dia adalah suatu yang dituntut dan disunatkan dengan syarat orang tu mengantuk. Kita ni manusia tuan-tuan. Tak ada manusia yang boleh mengelak daripada rasa mengantuk. Mengantuk ni dia mukaddimah tidur. Setiap perkara ada mukaddimah introduction-nya. Jadi intro kepada tidur adalah mengantuk. Baik tu orang Orang Melayu dulu dia panggil istilah memancing kantuk dia panggil. Mengantuk tu dia perkataan kantuk. Memancing kantuk. Mana orang tu sedang berada dalam proses mamai nak tidur. Memancing kantuk. Asalkan kita nama manusia, mesti kita ada mengantuk dan ada kecenderungan untuk tidur. Tuan-tuan dalam majlis ni pun berapa ramai dah start mengantuk. Ada, mengantuk dah. Ada, mengantuk baru setengah jam. Tapi dia tak tidur, cuma mengantuk. Dan ini manusiawi. Tak ada orang pelik mendengar orang tu mengantuk. Dan manusia tak ada manusia yang tidak tidur. Orang tak tidur sakit jawapannya. Dulu pernah cubaan pecah rekod dunia tahun 1963. Bulan Disember tahun 63 Ada satu orang nama Randy Gardner. Dia cuba rekod dunia tidak tidur. Berapa lama je dia mampu tidak tidur? 264.4 jam sahaja iaitu bersamaan 11 hari 25 minit patu pensai manusia kok mana pun kena tidur di negara kita penuh dulu tahun 2000 14 sampai 16 Ogos pengacara radio terkenal Halim Osman dia pernah bertugas non-stop tanpa henti selama 42 jam di konti radio era masa tu start pukul 6 pagi bayangkan batu tumbang manusia kena tidur tahun 2002 David Blaine seorang ahli silat mata dia pernah buat persembahan vertigo di di New York dia berdiri atas tiang tak bergerak selama 35 jam tak tidur tapi lepas tu tumbang manusia dia mesti tidur Cuma nak menyampai tidur kita lalui satu fasa dia panggil mukal dimah tidur yang disebut sebagai mengantuk. Baik itu dalam hadis kalau tuan-tuan puan-puan tengok Nabi menggunakan istilah nuas ataupun naisa naas iza naisa nuas. Dia dia ada beza dalam bahasa Arab al-nuas dengan asinnah. Ah ini bahasa Arab ni dia kaya. Al-nuas ini Orang yang mengantuk dalam kepala. Nu'as ni dia dalam pemikiran. Dalam pemikiran dia dah... Kalau orang Pantai Timur dia cakap ngantuk mata. Dia ngantuk mata. Yang orang Pantai Timur ni bahasa dia kaya. Lapar perut. Memang lapar perut. Tak ada orang lapar lutut. Lapar perut, ngantuk mata. Jadi Nu'as ini mengantuk yang masih dalam wilayah kepala manusia. Baik itu dalam Quran disebut Summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asai yaghsha ta'ifatan minkum Kemudian sesudah kamu mengalami kejadian duka cita Allah turunkan kepada kamu aman tenteram yaitu nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum Iaitu aku berikan kepada tentera-tentera Islam Mengantuk di kalangan kamu Ini surah Ali Imran ayat 154 Ayat ini ada sedikit cerita menarik Ayat ini sabit dengan satu hadis Daripada Abu Talhah radhiyallahu anhu Dia cerita Masa tu kami dalam peperangan Uhud Kata dia Ghushina wa Kami tiba-tiba rasa mengantuk sangat masa dalam berada dalam soft peperangan perang Uhud. Ada di kalangan tentera Islam yang sedang pegang pedang ketika itu dek kerana mengantuk dan mama, terlepas pedang sehingga ada kawan yang tolong ambil bagi pegang jatuh lagi mengantuk betul ini hadis riwayat At-Tirmizi para ulama membahaskan cerita ini berlaku pada malam perang Uhud iaitu mereka ini merasa kesedihan kerana pada waktu siang mereka telah bertempur besar-besaran dengan tentera-tentera Quraisy yang menyebabkan orang Islam banyak kehilangan pasukan tentera, tentera pemanah mereka disabotaj, kena ambush dan bagai-bagai. Jadi mereka down ketika itu. Jadi pada malam itu Nabi titahkan supaya kita siap takut ada serangan yang keluar. Malam itu Allah berikan kepada tentera-tentera Islam mengantuk. Jadi Nabi nak beritahukan sesungguhnya mengantuk ini nikmat daripada Allah. Manusia tanpa mengantuk macam mana nak tidur? Tuan-tuan ada orang kaya, saya kenal dua tiga orang. Dalam Instagram, Facebook hebat dengan kereta dengan apa. Tahukah tuan-tuan dia orang tidur tiap-tiap malam makan ubat. Nak tidur telah ubat nyaya betul. Kita dengar khutbah tidur. Punyalah nikmat. Baru khatib Amma ba'du <laughs> Oh rezeki sungguh Orang lain makan ubat Nak tidur Lepas tu ngantuk ni nekmat Nekmat Dia ada lagu budak-budak hari tu Mengantuk, mengantuk Tak boleh tidur Dia mengaluh payah betul tak boleh tidur Ada orang ngantuk Tak boleh pula tidur tapi yalah sekarang ni saya menengok orang kita Itu yang ramai muda-muda cepat sakit Sebab tak tidur Orang makin susah nak tidur Bukan sebab banyak masalah Sebab gadget Main telefon Main tiktok misalnya Baik tu namanya tiktok Apa makna tiktok Dia waktu bunyi jam Selalu-selalu ke empat pagi Kita bazirkan umur kita Berjang-rejang Selok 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 Tik-tok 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 Tuan-tuan, seratus tahun dulu Manusia boleh tidur sembilan jam ataupun lebih Kemudian manusia temui elektrik Kita lambat pula tidur sebab malam cerah Silau mata Tahun 40-an, 50-an Kita lambat tidur sebab dah ada televisyen Tahun 90-an dan tahun 2000 ke atas Datang pula internet Dan sekarang ni tambah pula dengan Netflix dan bagai-bagai lagi Menyebabkan orang yang sepatutnya malam dia tidur Dia jadi tak tidur Ini payah Jadi balik kepada mengantuk tadi Mengantuk mata Noas mengantuk mata dia jangan sampai kita ni mengantuk otak atau mengantuk badan. Hari ini kita panggil micro sleep. Kalau setakat mengantuk mata, dia tunggu bantai nak tidur je. Ya. Tapi kalau dia mengantuk otak, dia kalau komputer tu dia hibernate. Dia nak shut down dah. Dia istilah micro sleep ni yang paling kita takut. Yang banyak kita tengok Kereta dalam dashcam apa semua kan. Kereta tiba-tiba hanyut, bom langgau divider. Kadang-kadang kerana micro sleep. Micro sleep ni badan kita tertidur sekejap. Orang ni orang takut badan tertidur. Shut down. Mata buka. Mata tu boleh nampak lagi. Eee, go. Rupanya shut down semua dah. Tinggal mata je boleh buka tergebi-gebi ni berbahaya. Maksud tu segala input, deria, perlingahatan, pendengaran tak dapat diproses oleh otak. Jadi tempoh microsleep ni dia sikit saja antara 1 sampai 30 saat. Dan ianya boleh berlaku walaupun mata kita masih terbuka. Macam komputer dia dah shut down. Bayangkan menurut kajian pada kelajuan 70 km sejam Micro sleep selama 3 saat Menyebabkan kenderaan Akan menyusur tanpa kawalan Sejauh 200 meter Mana 5 tiang elektrik Dalam 3 second saja 5 tiang kita boleh langgar Dan pada jarak 200 meter ini Kalau tak kena gaya Nyawa boleh melayang Jadi bayangkanlah kalau bawa 100 km sejam 200 km sejam dan micro sleep ini dia tidak hanya terjadi semasa memandu. Dia boleh terjadi semasa menonton televisyen boleh. Ada orang tengok World Cup pukul 3 pagi, Piala Dunia. Dia bukan tengok apa, tak tahu benda dia tengok. Dia tengok bola, nampak padang, hijau. Rupa dah tidur lah. Cuma mata dia paksa untuk dibuka. Ada orang mengantuk masa dalam kelas. Ada. Zaman kita sekolah, apa semula. Cikgu ngajar boring. Kalau tidur, kena marah. Tidur je. Mata buka. Badan tak mana-mana lah. Dah balik kampung lah badan lah. Hanya gitu. Dia jadi kosong. Kita menghadap komputer lama pun sama. Dan saya sendiri kalau selaku penceramah kecil-kecilan. Tidur masa ceramah berlaku. Tengah ceramah tidur. Ada. Ada bukan penonton, penceramah. Terutama bila bercakap dengan kamera macam ni. Kalau ada orang kita ada interaksi. Bayang kalau rakaman cinta ilmu apa semua mana ada penonton. Kamera ada lima. Cakap dengan kamera. Ada hari tidur eh, sambil cakap. Saya pun tak tahu saya cakap apa. Bila dengar balik. Bila aku cakap benda ni. Rupa tak sedar pun cakap. Itu panggil micro sleep. Yalah, sekali pergi rakam sampai 8 episod misalnya. Satu episod satu jam. <laughs> satu episod tiga blok. Tak campur kad lagi, kena potong itu ini lagi. Jadi kadang kita pun tak tahu apa kita bercakap. Jadi soal mengantuk ini sunatullah lah. Termasuklah juga ketika mendengar khutbah. Cuma ketika mendengar khutbah, mengantuk ini perlu dihapuskan usahakanlah bagaimana sebab itulah nabi sallallahu alaihi wasallam dalam ibadah memang nabi suruh selesaikan dulu mengantuk baru kau buat ibadah bukan khutbah saja imam al-baghawi ada sebutkan dalam kitabnya syarah sunnah ada satu bab bab meninggalkan amalan kerana terlalu mengantuk dan penat ada dia bawakan satu hadis riwayat daripada Aisyah iza na na'sa ahadukum wa huwa yusalli falyarkud hatta yadhhaba anhu an Nabi pernah pesan kepada Aisyah kalau salah seorang daripada kamu terlampau mengantuk ketika semayang maka hendaklah dia baring sehingga hilang rasa mengantuk itu. Fa inna ahadakum Iza salla wa huwa na'isun La yadri la'allahu yastaghfiru Fayasubun nafsahu Ini kerana Kalau salah seorang daripada kamu Semayang dalam keadaan mengantuk Nescaya dia tidak akan faham Apa yang dia baca Barangkali dia nak mohon keampunan Tetapi akhirnya dia caci diri dia sendiri Hadis riwayat Bukhari dan Muslim Puan-puan bangun, tuan-tuan bangun, kiamulail nak semayang. Tapi mengantuk sangat. Memang ada orang kata lawan jihad. Tapi kalau dah semayam pun tak tahu berapa rakaat. Eh? Relax je lah dulu sekejap. Relax buat kopi ke apa ke tenang-tenang dulu. Semayam balik. Kita takut Nabi sebut tadi. Muasal nak minta ampun. Tapi minta lalai ke diri sendiri. Tak perasan. Contohnya. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma lupa sebut la Kalau jadi berdosa lah. Patutnya wahai orang-orang yang bukan Islam, aku tidak sembah apa yang kamu sembah. La a'budu ma ta'budun. Mengantuknya pasal hilang perkataan la. Tinggal a'budu ma ta'budu. dah jadi terbalik. Wahai orang bukan Islam, aku pun sembah apa yang mu sembah. Dah jadi terbalik. Dek kerana kita terlampau mengantuk. Ada satu hadis lain daripada Abu Hurairah, "Idza qama ahalukum minal lail" fasta'jamal Qur'anu ala lisanihi falam yadri ma yaqulu falyatatajia jika kamu bangun qiyamul lail dan bacaan Quran kamu huru hara kucau kacir sehingga kamu pun tak faham dah apa yang kamu baca falyatatajia apa nabi suruh buat barilah sekejap hadis riwayat imam muslim baca-baca Puruk betul tak apa, nampak dah. Sudahlah, mengantuk je. Aku ni nak masuk surga ni. Paksa juga lah. Wah, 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 wah. Lelah tak tahu benda. Bo, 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 bo. Nabi ajar, Faliyah tu Baringlah sekejap. Sian sangat kawan ni. Baring sekejap. Tenang-tenang dulu. Mudah-mudahan sedar balik. Takut anyuk terus. Terus bangun ke 10 je. Terus gilah. Jadi Imam An nawawi ketika dia mensyarahkan hadis ini. Kata dia, Fasta'jama ini adalah orang yang susah nak menyebut satu-satu perkataan Quran kerana dia dah terlampau mamai sangat. Rasa mengantuk yang terlampau menguasai dia. Jadi, seorang yang merasa mengantuk ketika melakukan satu-satu amalan, disunatkan untuk tidur terlebih dahulu sehinggalah hilang rasa mengantuknya supaya tidak rosak amalannya. Kata Anas bin Malik Nabi pesan idza na'asa ahlukum fi salati falyalam hatta ya'lam ma yaqra. Kalau kamu mengantuk masa semayang tidurlah sekejap. Sampai nanti kamu boleh baca dengan baik bacaan kamu nanti. Ini hadis Bukhari. Kata Imam An-Nawawi hukum ini umum sama ada bagi solat fardu ataupun solat sunat sama ada siang ataupun malam. Inilah mazhab kami Syafi'iyah dan juga jumhur dengan syarat tidak keluar daripada waktu solat yang sepatutnya tidur sekejap untuk nak orang putih panggil take a nap nap ni dia bukan sleep nap dia macam ber, ber dia berjeda seketika dia sekejap saja jadi ini yang agama kita ajar tidak memaksakan ada lagi dalam hadis-hadis yang memberi panduan selain daripada kita tidur sekejap kalau terlampau mengantuk ada juga ditunjukkan dalam Islam beberapa amalan yang boleh kita buat untuk menghilangkan mengantuk semasa beribadah antaranya adalah yang kita belajar pagi ini iaitu bergerak dan berpindah daripada tempat duduk pun boleh dilakukan iza naasa ahlukum yaumil jumaah falyatahawwal mil majlisihi zalika kalau kamu mengantuk semasa hari jumaat pindahlah tempat duduk kata imam asy-syafi'i aku menyukai jika seseorang itu mengantuk dan dia dapati ada ruang lain yang tidak diduduki oleh orang lain dia pindahlah ke tempat itu ini boleh rujuk dalam majmuk syarah al-muhazzab artinya dalam hukum hakam ibadat seorang itu apabila diserang oleh mengantuk hendaklah dia mengambil tindakan munasabah bagi menghilangkan mengantuk itu caranya beralihlah ke tempat lain kalau orang yang memandu dia buat sesuatu yang munasabah untuk hilangkan mengantuk dia berhenti sajalah tak payahlah nak dipaksa-paksa untuk nak dibawa kena silmok dulu ke arah R ke Biar orang kita kan kenyang kau mengantuk lagi payah juga mazhab makan mengantuk makan mengantuk ini minum kopi Angin pula susah. Tak payah bawa berjalan je lah. Banyak pantang. Tapi jangan diikut. Jangan dilawan. Ibadah pun tak boleh. Apa dah lagi bawa kereta. Ini belakang ni keturunan kita ni. Mati semua putus keturunan. Jadi menjaga keturunan penting. Mengantuk berhenti sajalah. lah. Kau bawa ke isteri. Bagi yang sekejap lah. Take a nap. Lepas tu sambung balik. Jadi tu dalam bahasa Arab dia panggil nu'as. Mengantuk mata. Istilah dua dalam bahasa Arab dia panggil sinah. Tuan-tuan pernah dengar perkataan sinah ini? Pernah dalam ayat kursi. Allahu la ilaha al qayyum la ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Nau'm tu tidur. Sinah itu apa maknanya? Kata ulama sinah ini juga bermaksud mengantuk tetapi dikhususkan kepada Allah yang tidak mungkin mengantuk sampai bila-bila. Dan hikmah ayat ini kata ulama tafsir, kalimat sinnah mendahului kalimat naum. Sinatun wala naum. Kedua-dua kalimat ini disebutkan dalam ayat kursi untuk menegaskan bahawa Allah sekali-kali tidak mengantuk, sekali-kali tidak tidur ketika mengaturkan alam ini. Jadi kita simpulkan dalam bahasa Arab Sinah artinya Al-Nu'as Iaitu mengantuk Al-Nu'as adalah mengantuk di mata Kalau mengantuk dalam hati disebut Naum Artinya orang yang naum tidur Dia dah shut down dua-dua Hati, mata Nu'as pada mata saja Mufaddal dia membezakan antara As-Sinah, Al-Nu'as dengan Al-Naum Kata dia, As-Sinnah duduk dalam kepala, Nu'as duduk di mata, Naum duduk di hati. Bila dia gabung tiga-tiga, membuta lah jawabnya. Dia. dia tak boleh salah satu saja. Tiga-tiga. Bagaimana kita nak menghilangkan mengantuk lagi semasa hari Jumaat? Kata seorang ulama' di kalangan tabi'in namanya Muhammad bin Sirin rahimahullah. Kalau yakrahun an-naum wal imamu yakhtub yaqulu fihi qawlan shadida para salafus saleh terutamanya para sahabat sangat benci kepada jemaah yang tidur semasa khutbah dan mereka akan mencela mereka dengan celaan yang sangat keras qala ibnu aun thumma laqili ba'da zalika faqala tadrimu yaqulun qala yaquluna mithlahum kamithli sariyah ahqar ahfaq ah akhfaqu kata ibn aun saya bertemu dengan ibn sirin dia pun bertanya apa pendapat kamu tentang mereka kata ibn sirin para sahabat berkata orang semisal mereka yang tidur ketika mendengar khutbah maka samalah dia seperti pasukan perang yang gagal mendapat ghanimah ini kita boleh rujuk dalam tafsir Al-Qurtubi. Jadi tips yang diajarkan oleh para ulama untuk menghalau rasa mengantuk ketika khutbah Jumaat selain daripada pindah tempat duduk yang kita cerita pagi ini antaranya juga adalah mandilah sebelum berangkat solat Jumaat. Ini kerana mandi memberikan kesegaran dan menghilangkan kepenatan. Ghusla yaumal Jumaat ah wajibun ala kulli muhtal. Mandi pada hari Jumaat wajib bagi orang yang sudah baligh. Hadis riwayat Abu Daud dan juga Tirmizi. Sehingga Nabi menekankan mandi Jumaat ini kalau kamu terdiri dari jenis koboi yang jenis tak mandi langsung Mandilah juga minimum seminggu sekali Hari Jumaat minimum Jumaat kena mandi Yang kedua Ulama mengajar kita berusaha untuk fokus ketika mendengar khutbah Dengan cara Ini kita dah bincangkan Pandanglah muka khatib Itu tujuan Nabi suruh pandang muka khatib Kala Ibn Mas'ud Kala Rasulullah SAW Iza stawa alal minbar Astakbalnahu biwujuhina. Nabi kalau berkhutbah atas mimbar kami akan pandang wajah dia tepat ke atas mimbar. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi kita ketika Jumaat antara cara hilang mengantuk pandanglah wajah khatib. Hindarilah perbuatan yang boleh melalaikan dari khutbah. Contoh menggentis sejadah misalnya. Dia dia pintai-pintailah bulu-bulu sejadah tu sampai jadi tocang macam-macam. Jangan gigit kuku, musing kunci kereta. Apa saja jangan. Jangan. Itu tak diajar. Pandang wajah khatib. Nabi sebut man masal hasa faqad laro. Siapa bermain-main sesuatu dia telah buat sia-sia. Jadi tangan kena duduk diam. Meminta-minta <laughs> dah biasa buat cross stitch agaknya. Jangan duduk diam saja. Kemudian ulama ajarkan Hindarilah juga duduk memeluk lutut Ini ramai orang jemaah kita yang kita tengok buat Memeluk lutut Sebab posisi ini boleh menyebabkan mengantuk Kata Muaz bin Jabal ...Anna Nabi SAW Naha anil habwati yaumal jum'ah Wal imamu yakhtub Nabi melarang kita duduk memeluk lutut pada ketika hari imam sedang menyampaikan khutbah hadis riwayat Abu Daud dan juga At-Tirmizi. Ni ramailah mungkin orang tak tahu dia dah tahu ni dia tak buatlah. Duduk memang sedap peluk lutut dua-dua tu tuan-tuan. top tok kepala atas lutut hanyut sedar tumbang go gitu. Memang posisi paling sedap duduk begitu ya. Kata Imam Al-Khattabi semasa dia mengulaskan ayat ini Naha alha li annaha tahjlibu naum fa tu'ridu taharatihi lil wa min istima'il khutbah. Perbuatan memeluk lutut ini dilarang kerana dia boleh menyebabkan mengantuk itu bersambut. Kita dah sedia mengantuk. Sedap pula duduk gitu. Macam peluk bantai. Dia jadi koh sedap lagi. Sehingga boleh jadi pula batal pula wuduknya nanti kerana tidur dalam keadaan tumbang betul gelegu sedap pula tidur. Ini boleh rujuk dalam kitab al majmuk Jadi kalau kita nak simpulkan pada pagi ini bahawa seorang yang merasa mengantuk di dalam mendengar khutbah itu normal. Itu manusiawi. Siapa-siapa saja kita macam kami masjid negeri keliling kelalang kami ni orang kerja. Dia dah payah nak mandi di pejabat. Pakai dengan penat kerja lagi. Melayan customer, kerenoh, masyarakat macam-macam. Datang, kita tak boleh expect dia datang segar-bugar. Kerana dia dari tempat kerja. Yang cari parking sekian dah penatlah. Jalan kaki jauh, panas lagi. Kalau kami ni masjid perumahan, masjid kampung, tak ada masalah. Semua datang melenggam pakai kain plekat dari rumah saja. Jadi... Kadang-kadang jemaah itu kepenatan. Kita tahu orang penat boleh mengundang mengantuk. Tapi kita mengantuk ini tak boleh nak elak. Jadi kalau tuan-tuan terlalu mengantuk, alihlah duduk di tempat lain. Duduk. Mungkin walaupun dah duduk di saf yang depan, pindahlah juga ke saf yang lain. Kalau orang kata rugilah, fadilat saf pertama mengikut suruhan nabi juga fadilat saf kita dapat Kita ikut Nabi suruh buat Ini falilat besar juga Falilat pertama Nabi suruh Suruh depan Ada peluang suruhan lain Nabi suruh pindah Kalau mengantuk Jadi kita pun buat apa yang Nabi suruh juga Namun begitu memandangkan Suasana kita pada hari ini Yang mana soft memang penuh Semasa khutbah Jadi kebarangkalian Untuk kita beralih ke tempat lain berkemungkinan menyusahkan ramai orang. Hanya kerana kita yang mengantuk sangat. Terutama kalau di Masjidil Haram. Macam mana gaya? Dah dapat cantik lah. View Kaabah. Cun punya view. Mengantuk pula dah kutubah Jumaat. Tak faham bahasa Arab. Macam mana gaya? Jadi buatlah cara-cara yang lain. Yang boleh menghilangkan mengantuk. Ada ulama' membenarkan Kita memicik leher. Boleh, bukanlah tak boleh bergerak langsung. Picik-picik sikit. Bukalah dalam Facebook ada orang ajar picik sini hilang mengantuk, picik sini hilang perut kembung. Tangan kaki dia kan ada poin-poin dia. Belajarlah benda tu reflexology. Kosok nak hilangkan mengantuk. Am ha, boleh. Asalkan jangan makan nasi, minum kopi, oh bawa termoh, ngongak-ngongak itu tak dibenarkan untuk nak menghilangkan mengantuk kita. Moga-moga apa yang kita bahas ini menjadi panduan sedikitlah untuk kita bersama. Sekali lagi, mengantuk itu manusiawi tapi usahakanlah menghilangkan mengantuk. Tak nak kita mengantuk sampai landing gitu menyebabkan lara jemaah kita. Itu kita tak nak. Saya kira sekadar itu, insyaAllah minggu depan kita akan sambung lagi kepada bab semayan Jumaat ini. Iaitu kita akan bincangkan berkenaan tentang solat sunat selepas solat Jumaat. Untuk makluman muslimin-muslimat sekalian, ada beberapa pengumuman yang saya nak kongsikan. Pertama, malam ini kita ada haflah Al-Quran. Oh Ini untuk orang yang minat Quran, terutama seni pembacaan. Seni pembacaan. Malam ni jemput datang ke Masjid Negeri, kita buat haflah Al-Quran. Haflah ni bahasa Arab. Kalau bahasa Melayu, temasha lah. Temasha Al-Quran. Taranum dan Tadabur. Kita buat selepas maghrib. Dan kita mengundang dua orang tokoh Quran. Pertama, Ustaz Ahmad Tirmizi bin Ali Al-Hafiz. Ini selalu tuan-tuan perempuan tengok wajahnya di kaca TV. Dia ni Johan Qari Majlis Tiawah Al-Quran. Pekat antarabangsa tahun 2014. Sedap bacaannya. Dan kita juga mengundang Dr. Muhammad Saleh bin Ramli Al-Hafiz Pengarah Mahat Tahfiz Turas Negeri Pahang Dia akan berikan tausiah berkaitan dengan ayat yang dibacakan Dan kita juga akan ada persembahan pembukaan daripada imam-imam kita sendiri Iaitu Ustaz Saifuddin Ngah Ustaz Afif Aisyah bin Ahmad Al-Hafiz Dan juga Ustaz Izan bin Idris Al-Hafiz Jadi kepada pencinta Quran Malam ni boleh datang kita kumandangkan Quran dengan bacaan-bacaan yang sangat berkualiti. Itu yang pertama. Yang kedua kita nak wawarkan ni khusus kepada muslimat. Tuan-tuan pun boleh hadir kalau tidak. Iaitu seperti yang kita dah pernah janjikan. Kuliah duha muslimat produk baru. Kita akan perkenalkan mulai hari Kamis ini. 4 hari bulan Mei. Jadi kepada puan-puan masukkan dalam diary. Setiap hari Kamis jam 10 pagi kita ada kuliah Dohan Muslimat khusus membincangkan tentang tadabbur al-Quran. Jadi hari Selasa kita ada kitab Ihya Ulumuddin apa ni Imam Ghazali, hari Rabu kita ada bincang pasal hadis dan hari Khamis kita bincang pasal Quran. Kita akan dibimbing oleh Ustazah Syarifah Hafsah binti Wan Abdul Rahman. Orang lama jugalah. Jadi, jemput hari Khamis ini dah mula. Macam biasa, makan disediakan. Jangan takut lapar datang masjid negeri. Dan yang ketiga, kita nak wawarkan juga pada tuan-tuan khususnya. Pada hari Jumaat ini, lepas Maghrib, sempena program Singgah Labo. Kita ada program bersama dengan Amanah Saham Nasional Berhad. Kita adakan program ilmu bicara wakaf. Tentang kepentingan wakaf pada 5 Ogos, hari Jumaat lepas Maghrib. Panelnya saya sendiri bersama dengan Ustaz Azizul Karya. Dia ni um, pegawai agama di PUNB. Kita akan bincangkan satu tajuk, Hadiah Abadi Kebahagiaan Hakiki. Iaitu tentang wakaf. Satu benda yang jarang diceritakan kepentingan wakaf ini. Kita selalu dengar zakat, selalu dengar sedekah. Wakaf ini juga satu elemen yang mustahak kalau kita dapat cari untuk pencen kubur kita. Jadi ini tiga program yang kita war-warkan. Sekadar itu saya ucap ribuan terima kasih di atas kedatangan. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga bertemu pada lain-lain kesempatan. Sebelum berpisah mari menadah tangan berdoa moga majlis diberkati Ilahi. A'udzu billahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. اللهم ان الضحى دهاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعشمة عشمتك اللهم ان كان رزقنا في السماء فانزله وان كان في الارض فاخرجه وان كان مؤسرا فيسره وان كان حراما فطهره wa ing kala baidam faqarribhu bi haqqi duhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatik wa qudratik atina ma ataita ibadakal salihin ya allah sesungguhnya waktu duha ini waktu duhamu kecantikan waktu duha ini adalah kecantikanmu keindahannya keindahanmu ya allah jika rezekiku masih di langit turunkanlah kalau di bumi keluarkanlah kalau susah permudahkanlah kalau haram sucikanlah, kalau jauh dekatkanlah berkat waktu duhamu, kecantikannya, keindahannya, segala yang telah engkau limpahkan kepada hamba yang saleh. Subhanakallahumma wa bihamdika la syad wa la ilaha ila anta la wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kala itu wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam. Odong-odong yang berniaga tu. Ni, saya nak kongsi macam mana nak promosi perniagaan ataupun bisnes kita secara percuma. Ya, percuma. Tak perlu pak orang. Tak perlu keluarkan duit. Macam mana tu? Ha. Dengar betul-betul ya. Ni bukan scam tau. Assalamualaikum Hai guys Pernah dengar tak perkataan biz zakat? Pernah? Tak pernah? Biz zakat ni adalah satu senarai atau direktri usahawan-usahawan di negeri Pahang yang membayar zakat Yang masih belum bayar zakat pun boleh disenaraikan dalam biz zakat Senarai atau direktri ni ada dalam biz zakat Jadi apa istimewanya biz zakat ni? Yang pertama, memberi kemudahan kepada kita sebagai pengguna untuk mencari apa saja. Nak cari ikan paten boleh, nak cari orang baiki barang elektrik pun boleh, nak cari... Ha, pun boleh. Senang cerita, boleh cari apa yang kita perlulah. Contohnya, kita dari raut nak pergi ke bera. tiba-tiba ha, kereta rosak. Macam mana nak buat? Ha, pergi kat bizakat.my, type bengkel kereta. Insya Allah akan jumpa bengkel usahawan bizakat yang terdekat untuk bantu kita. Yang kedua, istimewanya bizakat ni adalah bagi usahawan yang tersenarai, automatik akan diberi ruang promosi percuma. Nama bisnes, alamat, nombor telefon ataupun nombor WhatsApp, gambar-gambar produk atau keterangan bisnes dan perkhidmatan dan juga lokasi kedai masing-masing akan dipaparkan dalam bizakat tersebut. Dan yang ketiga, dah ramai usahawan hebat dan berjaya disenaraikan dalam bizakat ni. Bisnes kita akan terus menerus dipromosikan dalam bizakat ni sampai bila-bila. Percuma tau. Istimewa kan? Banyak peluang dan ruang untuk kita majukan perniagaan kita dan cari pelanggan baru untuk jual produk-produk kita. Lagi satu, apabila kita ada dalam platform bizakat ni, pengguna tidak perlu risau dan was-was tentang produk yang kita jual. Apa tunggu lagi? Jom daftar jadi ahli bizakat di bizakat.my. Berniaga ni kenalah bijak cari ruang dan peluang kan? Assalamualaikum. Bye bye.